Okey, salam dan salam sejahtera. Adaan pencerahan saya masih lagi berkisar dengan isu panas yang mana kenyataan yang dikeluarkan oleh Tun di Facebook beliau hari ini yang mana kenyataan itu berbunyi Agung pun terlucut jawatan jika didakwa ini kan pula TPM. Itu yang dikatakan oleh Tun Dr. Mahathir. Yang mana perkara ini ditujukan kepada TPM kita iaitu Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi selaku Presiden UMNO. Dan kita tahu juga perkara ini ditujukan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana melantik Presiden UMNO sebagai timbalan Perdana Menteri. Dan daripada kenyataan itu, saya lihat Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa pindaan perlembagaan yang diluluskan semasa penggal pertama beliau menjadi Perdana Menteri, Uh, dan juga mempersoalkan uh, pelantikan kontroversi uh, Ahmad Zahid Hamidi sebagai timbalan perdana menteri walaupun presiden UMNO itu berdepan dengan pelbagai tuduhan dan dia kata uh, pentadbiran beliau uh, yang mana menghapuskan kekebalan raja-raja daripada sembarang tindakan bagi kes jenayah pada tahun 1993 yang mengatakan peluntukan uh, perlembagaan menyebut peranan Yang di-Pertuan Agong akan terhenti dan dalam pentadbiran kerajaan jika melakukan kesalahan. Ia berbunyi seperti jika yang dipertuan agung dipertuduhkan atas satu kesalahan di bawah mana-mana undang-undang di dalam mahkamah khas ditubuhkan di bawah bahagian XV uh, dia hendaklah berhenti menjalankan fungsi yang dipertuan agung. Ini kata Tun mengikut perkara uh, 33A Perlembagaan Persekutuan. Jelas sekali Uh, didakwa di mahkamah atas kelahan jenayah adalah sangat serius sehingga seseorang seperti Agong perlu berhenti menjalankan peranannya sebagai Agong Ia perlembagaan tidak menyebut bahawa Agong perlu ber, uh, didapati bersalah sebelum berhenti menjalankan tugas Ini adalah hujah yang dikeluarkan oleh uh, Tun Dr. Mahathir uh, Yang mana uh, beliau uh, mempertikaikan uh, pelantikan uh, TPM kita yang mana uh, kita tahu uh, sedang menghadapi uh, 47 lagi pertuduhan jenayah berkaitan dengan salah guna dana Yayasan Akal Budi. Jadi, uh, saya sebagai rakyat biasa uh, melihat apa yang dikatakan oleh Tun ini, uh, kita faham, kita juga tahu bahawa uh, apa yang dikatakan Tun ini tidak semestinya salah dan pada perangai kita juga ada betulnya, cuma apa alasan untuk kita nak menubuhkan kerajaan hari ini itu adalah satu yang perlu kita lihat kerana kerajaan itu perlu berfungsi dan apa yang kita lihat hari ini contoh hari ini kerajaan perpaduan terbentuk adalah disebabkan oleh gabungan parti kerana tidak ada satu komponen parti yang boleh memerintah kerajaan sekiranya apa yang dilakukan oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk menubuhkan kerajaan ini dan mengambil uh, Presiden Amno sebagai timbalan itu salah. Kita perlu lihat semula bahawa kita perlu mengambil uh, Presiden Amno itu berdasarkan kerana beliau membawa satu komponen iaitu 30 orang ahli parlimen untuk menyokong kerajaan dan mungkin perjanjiannya adalah beliau harus dijadikan sebagai TPM. Dan itu adalah salah satunya dan uh, kita lihat jika kita tidak mengikut apa yang uh, Barisan Nasional minta contohnya, yaitu TPM, maka kita tidak boleh menubuhkan kerajaan hari ini. Hakikat sebenarnya adalah, kenapa Tun mempertikaikan isu ini yang sedang Tun sendiri berada dalam parlimen, apabila RUU Anti Lompat Parti itu dibentangkan. Yang mana RUU Anti Lompat Parti inilah yang menghalang untuk kita memilih yang terbaik untuk kita jadikan gabungan sebagai kerajaan. Tetapi jika kita memilih seperti itu Maka kita juga tidak akan mendapat Yang terbaik Kita tetap mempunyai kecacatan Umpamanya kerajaan pintu belakang Tan Sri Medin Yassin Apabila Tun sendiri yang merancang Untuk menjadikan Satu kerajaan Yang mana kerajaan Melayu Islam Ataupun kerajaan yang kita lihat Kerajaan yang terbentuk oleh Tan Sri Medin Yassin itu Akhirnya Ahli-ahli parlimen yang menyokong Adalah ahli-ahli parlimen yang tidak mempunyai integriti juga yaitu melompat daripada parti dan akhirnya mereka ini tidak memberi manfaat pun kepada kerajaan yang tertubuh itu begitu juga dalam keadaan hari ini yaitu apabila Datuk Sri Anwar Ibrahim mengambil komponen-komponen parti kerana mengikut kepada RUU anti parti itu maka apa pilihan dia kita kena melantik pengurusinya ataupun presiden partinya menjadi timbalan perdana menteri. Kenapa kita lihat contoh di Sarawak ataupun di Sabah? Kenapa TPM itu bukan daripada Sabah? Kenapa daripada GPS? Sedangkan GPS juga bukannya menyokong kita Pakatan Harapan sama seperti AMNO bersama-sama. Kerana kerusi GPS ada 20 lebih. Jadi siapa yang layak untuk mendapat uh, timbalan perdana menteri daripada Sabah Sarawak? Harusnya juga GPS. Jadi, ini sebenarnya. Lebih baik pada saya. Tun berdiam diri. Tidak payah buat komen. Betul seperti mana yang dia komen dalam Facebook ni. Iaitu, uh, abaikan saja. Dan jagalah cucu. Itu lebih baik. Uh, kerana hari ini. Datuk Sri Anwar Ibrahim juga tidak mempunyai pilihan. Kerana apa yang kita ada adalah itu saja parti yang ada. Sedangkan, yang di-Pertuan Agong awal-awal... mengarahkan ataupun menitahkan agar komponen perikatan nasional bergabung dengan uh, dengan pakatan harapan tetapi tidak mau apabila 73 kursi perikatan nasional ini tidak mau bergabung dengan pakatan harapan yang ada 82 kursi maka pakatan harapan harus mencari komponen parti yang lain siapa dia parti yang ada Nggak tentu daripada Barisan Nasional Yang pertamanya Kerana Barisan Nasional saja lah yang ada 30 kerusi Jadi apa yang ada pada pilihan Datuk Sri Anwar Ibrahim Untuk menubuhkan kerajaan Adalah menghormati Kepimpinan Barisan Nasional Siapa ketuanya adalah Presiden UMNO Yang menjadi pengurusi Barisan Nasional Maka Datuk Sri Zahid Hamidi Haruslah dilantik Soal Kes mahkamah pertuduhan yang dihadapi oleh uh, Presiden Amno ini. Kita rakyat pun paham di sini, tetapi kita tidak mempunyai pilihan. Adakah Tun lebih selesa Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi kerajaan? Adakah Tun yang mempengerusikan partinya yaitu yang mana kita tahu apabila bertanding Tun sendiri pun kalah untuk membantu, tidak ada. Jadi apa dia solusinya adalah terpaksa dilakukan. Rakyat sudah paham. Jadi Tun tidak perlu mengungkit perkara ini kerana yang diperlukan oleh rakyat hari ini adalah bagaimana kami nak makan besok. Apa pekerjaan kami besok. Ini sebenarnya. Kalau Tun nak komen yang kaya Tun sendiri. Tun bermewah-mewah. Mempunyai banglo, mempunyai rumah yang besar, anak beranak semua kaya raya. Tetapi rakyat di luar, apa dia yang rakyat dapat? Daripada hasil politik. Tun duduk dalam Pakatan Harapan pun, tun sabotas daripada dalam. Jadi rakyat juga yang akan menderita akhirnya. Kerana politik yang dibuat oleh Tun meletak jawatan sesuka hati. Akhirnya Tun membohongi juga kepada Pakatan Harapan. Jadi Tun juga bukan satu tokoh politik yang rakyat hari ini boleh lihat bahawa Tun adalah seorang yang terbaik. Lebih baik Tun Besara baik-baik hari ini. Kerana Tun pun dah kalah. Jadi pada saya, sementara ada waktu lagi, Tun tak perlu komen lah tentang politik negara ini. Kerana biarlah anak-anak muda, tokoh-tokoh baru naik. Dan mereka yang akan menentukan hala tuju negara ini. Tun sendiri dengan umur yang dah ada hari ini. Kita pun dah tidak akan terus berharap ataupun kita nak menunggu sehingganya tak adanya Tun di dunia ini untuk dia sahaja yang boleh membangunkan negara ini. Kita perlukan pelapis. Jadi, Tun komen setiap hari perkara-perkara yang seperti ini, apa dia yang faedahnya? Tidak menguntungkan sesiapa. So, itu pencerahan saya berkenaan dengan isu itu. Sekian, terima kasih.